Ya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi semua. Okay, kita teruskan bahagian kelima. Video bahagian kelima tajuk Work, Energy and Power. Bahagian kelima. Hari ini kita akan masuk pada topik 4.4 iaitu Concept of Power. Okay, muka-muka surat 136 dalam modul. 136. Kita masuk hari ini. Saya nak masuk sikit je ini. Sebab apa, ikutkan perancangan. Minggu ini, minggu ke-8 merupakan habis topik 4. Tak masuk lagi topik 5. Okay, topik 5. Saya akan gunakan mock untuk mengajar. Saya tak akan mengajar langsung. Ikutkan, saya tak akan mengajar langsung mock awal topik 5. Ini topik 6 saja. Okay, nanti saya akan beritahu perjalanan topik 5 macam mana. Okey. So hari ni untuk hari ni saya nak sampai muka surat 141 je, iaitu sampai exercise apa ni? Exercise 5 saja. Okey. Yang hari Jumaat, hari awal hari Khamis, awak akan masuk habiskan daripada 142 sampai habislah. Okey. Tidakkan hari ni. Okay, kita nak buat sikit aja hari ni, tak banyak. Okey. Tengok okay. 4.4 concept of power. Kita masuk bahagian terakhir, kita dah masuk work. Okay. Kita dah masuk energy. Dan terakhir sekali adalah kuasa ataupun power. Apakah maksud power? Power ataupun simbol dia P is the rate at which work is done. Kadar kerja itu dilaksanakan. Kadar ni berdasar kepada apa? Kepada masa. Kerja yang dilakukan terhadap masa. Berapakah lama masa yang diambil untuk melakukan satu kerja. Jadi kadaran itu, kerja bahagi dengan masa adalah sama dengan power ataupun P. Or ataupun rate which energy is transformed. Kadar di mana tenaga itu telah ditukarkan. Ditukarkan daripada tenaga kinetik atau keupayaan dan sebaliknya lah. Jadi kadar tu, kaedah berapa lama pertukaran tenaga tu, itu dipanggil power di situ. SI unit bagi power adalah watt, W-A-T-T ataupun huruf W besar lah. Kita boleh tulis okay, 600 watt ataupun 600 W-A-T-T. So ada dua maknanya sini. Faham lah kalau W ni adalah watt. Kalau A tu ialah ampere kan. Power adalah kuantiti skala. Okay. Oh, tak ada direction. Kalau vector jadi direction lah. As both the work done and energy are skala. Dan sama juga seperti work dan juga energy. Kedua-duanya juga dan ketiga-tiganya sekali adalah kuantiti skala. Okay. Gambar rajah 4.26 menunjukkan rock climber do a lot of work at a slow rate. Okay. So their power is small. Sebab tak ada orang lagi panjat, kalau panjat rock climbing macam inilah yang naturalnya, bukan yang betulnya laju-laju. Okay, dia berdasar kepada masa. Okay, semakin cepat masa itu awak laksanakan, maknanya semakin tinggi power tu. Okay. Kita tengok apakah formula berkaitan dengan power. Okay, using our power. Boleh dengar suara saya? Tak ada respon hari ni. Boleh dengar? Boleh. Okay, baik. Boleh. Okay, alhamdulillah. Okay. Power by using formula. Okay, mengira untuk kuasa adalah work done. Okay, work ni kita tahulah. Work sama dengan apa kan? Okay, work sama dengan F kali S, iaitu force kali kan dengan distance. Bahagi dengan time taken. Okay. Ingat lagi lah, W sama dengan F kali S. Ataupun W juga ialah M, G and H. Okay, sama juga dengan E, EP, EQ, apa? EP, EK tu kan. Okay, ini adalah maknanya ialah work done bahagikan dengan time taken. Okay, W ialah work done bagi dengan time taken. W juga sama dengan F kali S kan. Ataupun boleh juga M, G, H bahagi dengan T.
So ini adalah formula-formula yang berkaitan lah. Kalau diberi nilai M ke G ke H atau T kali Fs kali T, so boleh dikirakan power dia. Unit power adalah, okay, yang ini meter-meter, ini lah word kan. Sama dengan joule. Joule tu energy bersama pakai joule juga. Bahagian dengan S. S kecil ini ialah refer pada time ataupun masa dalam unit saat. Okay, dalam unit saat. Okay. So ada tiga unit yang berkaitan dengan power yang boleh ditulis. Tak ingat satu pun boleh, tak ingat. Tak ingat yang ni, mesti kena ingat buat lah. Okay, mana-mana tu boleh. So boleh tulis tadi cakap 600 Newton meter per saat ataupun 600 Newton joule per saat ataupun 600 watt. Okay, jadi ATT ataupun 600 W sahaja. Okay, W ialah work done lah. Work done tu dalam unit Newton meter ataupun joule. M dalam unit kilogram. Okay, mesti dalam unit kilogram. Kalau dalam unit gram, convertkan dia dalam kilogram macam biasa. Belum jawab soalan, baca soalan betul-betul apakah unit yang diberikan. Kalau unit yang diberikan bukan unit SI dia, bukan unit yang dalam tuan formula, kena tukarkan dahulu. Kemudian gravitational force, okay, yang ni biasalah nilai dia 9.81 eh. Okay, 9.81 ms 2 square. H ketinggian, okay, kat sini tak ada ni kan, saya tulis sini H, M, G, H. H ialah dalam unit meter, ketinggian dalam unit meter. W dalam T ialah time dalam unit saat. Kalau diberi dalam minit, awak kena tukarkan dalam saat. Let's say 2 minit adalah 120 saat. Okay, kita tukarkan lah. Okay, power and velocity. Apakah kaitan power dengan velocity? Power ataupun P can also express in term of force and velocity. Mana datang tiba-tiba velocity ni? Okay, apa tengok. Power ni adalah, tadi banyak kan, NGH. Seperti ada satu D ialah F kali S bahagi dengan T. S ni adalah halaju. Okay, halaju. T adalah masa. Okay. Kalau awak tengok formula untuk mengira okay, velocity. Velocity adalah jarak bahagi dengan masa. Okay, S per T ini. Meter per saat. Okay, S tu ialah sesaran dalam unit meter, manakala T adalah kebesaran. So kita boleh ringkaskan kepada F, okay, darab dengan jarak bahagi dengan masa kat sini. Okay, jarak bagi masa. So dia boleh ringkaskan lah. Force kali displacement bahagi dengan time. Force juga sama dengan displacement bahagi dengan time. Okay. Dan displacement dengan overtime ni adalah sama dengan velocity ataupun halaju. So, okay, ada dua lah sini lah. Satu P sama dengan F kali S juga F kali dengan V ataupun velocity. S kali T ni. Okay, F kali T. So, ini adalah sama dengan S kali F kali dengan V. V tu adalah S over T. Okay. So ada berapa formula lagi kena ingat lah. Bukan tak perlu hafal tapi tahu nak guna kat mana. Okay, kita lihat lagi. Example 21. A crane lifts a heavy bucket to a height 2.5 meter, inilah H, dalam unit meter, okay, from the ground in 3.5 second. Ini adalah masa. Calculate the power generated. So dia nak cari T itu berapa by the crane in lifting the bucket if the mass of bucket is 840. So saya yang siap-siap. M kali dengan 440. Kemudian H sama dengan 2.5 meter. And T time ialah 3.5 second. Masukkan dalam nilai lah. So kita cari apakah formula yang mengandungi M, ada H, ada T. Okay, so you ambil yang ni lah. Okay, sebab perkumpulan kalau yang ni, force ni, right, copy lagi.
So ada satu lagi lah yang kita tambah ialah G. Dekat soalan tak bagi. So kinematik dalam kepala ingat iaitu 9.81 meter per second, okay, square. So masukkan nilai. Ini adalah M. Ini adalah M for mass. Ini adalah G for gravitational acceleration. Ini adalah H ketinggian. 2.5 dan satu lagi adalah T masa. So bagikan lah. So kalau awak tengok sini formula ni. Okay. M, G, H per T. Sekiranya masa yang dilaksanakan kerja itu adalah kurang. Mana kecil nilai dia. Maka kuasa dia akan tinggi lah. Okay. Contoh ha. MGH bahagi 1. Okay. P dapat berapa? MGH bahagi 2. Kalau bahagi 2 maknanya lagi besar. Apa dia punya hasil pembahagian lebih kecil. So power dia lebih rendah. So ia bergantung kepada masa. Okay. Semakin cepat masa ia kerja itu dilaksanakan, maka semakin tinggi kuasa tersebut. High pun sama. Kalau semakin tinggi kedudukan dia, tinggi dia punya jarak dia tu, mana tinggilah power tu. G automatic, okay. M tu ialah jisim benda tu sendirilah. Okay. Jisim dia kalau makin berat, makin tinggi, kurang masa, maknanya power dia lagi tinggilah. Okay. Power kuasa. Example 22, a student who is national service trainee, okay. PLKN lah. Okay, have a mass 50 kilo and take 8 saat to climb a flight of stair for 40 steps. Okay, ini maknanya dia naik tangga. Okay, ada 40 tangga ni total. Dan setiap step ketinggian dia 12 cm. Ketinggian. Okay, ketinggian setiap step adalah 12 cm. So dia ambil 40 step. So jadi 40 kali dengan 12 cm lah. So dapat berapa? 480 cm. Convertkan ke dalam meter adalah 4.8 meter ketinggian dia. Okay, how much power is generated by the student? So pertama sekali kita cari ketinggian lah. H lah. H tak bagi sebab jangan terus ambil oh ini 12 cm high. Okey, dapat dah 0.12 meter. Salah eh. Okey, baca betul-betul soalan. Jangan terus nampak cm, terus high. Itulah jawapannya. So kali dengan 40. 40 kalikan dengan 0.12 meter eh. Okey. So dapat dah 4.8 meter. Okey, seterusnya kita dah dapat dah nilai m dah ada, iaitu 50 kilogram. Kemudian time sama dengan 8 second. High sama dengan 4.8 meter. G sama dengan 9.81 meter per saat. Okay. So masukkan nilai tu. Okay. W sama dengan MGH. Mada 50 kali 98 kali 4.8. Ni dapat joule. Biar keyword done. Dia pilih satu-satu. Padahal boleh kita serentak. So bahagi je lah. Word done dengan bagi time taken. So dapatlah 294.3 watt. Okay, next. Okay, kita habis sampai penjumpaan hujung ni. Kita masuk exercise lah. Tapi kita buat, kita akan buat sama-sama ni. Kalau ada buku, awak terus tulis. Nanti awak terus jawab dan hantar lah. Saja-saja minta awak hantar supaya ingat ni. Okay, a 50 kilogram girl climbs a vertical height of 5.5 meter in 6 seconds. That's mean the power generated by the girl. So this is a mass for the girl, 50 kilogram. And a vertical height, this height, 5.5 meter. And in 6 seconds, this is the time. So, discountkan segala information yang awak gain from soalan ni. Fish. And time 6 second. G 9.81 meter per second. So masukkan nilai. P sama dengan MGH over T. M ialah 50 kali dengan 9.81 kali dengan H.
5.5 over T ialah second. Kita dapat berapa? Tekan kereta betul jawapan. Tekan kereta betul saya. 4.965. Jangan baca bawah. Check balik dia tu. Okay. 625. Dan jangan lupa watt ataupun newton meter per saat, joule per saat. Tapi saya nak tulis W saja, iaitu watt. Okay. In a snatch prison. Okay, salah satu kategori dalam mengangkat berat ialah snatch, clean and jerk. Okay, snatch ni terus angkat daripada bawah. Kalau clean, dia sangkut bahu dulu, kalau orang tak jerk. Tapi kalau snatch ni, angkat daripada bawah terus ke atas lah. In a snatch event of weightlifting competition, pertandingan mengangkat berat. Mengangkat berat tu, weightlifter lift 140 kg. Dia mengangkat beban seberat 140 kg from the floor to the height of 1.2, ketinggian dia lah. 1.2. Ini bukan ketinggian dia, dia angkat sampai aras tentu lah, 1.2 meter above the floor in one complete movement in the time of 0.8 second. What is the power generated by the weightlifter during this time? So list downkan segala information, pastikan segala unit dia betul lah. Maknanya unit dia mengikut kehendak formula. Okay, 140 kilo, bukan dalam unit pound, bukan gram lah. So apa lagi, H 1.2 meter. Kemudian masa 0.8 second. So kira power M for mass ialah 140 kalikan dengan 9.81, H kalikan dengan 1.2 meter over dengan 0.8 second. So please calculate. Berapa dapat? Dapat 2060.1. Okay, betul kan? Awak kira betul kan? Jawapan betul. Okay, next. Soalan ketiga. A crane with an output power. Okay, soalan sekarang ni dia dah bagi dah output power. Used to lift the steel bar of mass to a, okay ni betul kilogram eh. Ni dalam kilowatt. To a height of 20 meter. Ni betul. What is the time taken? So dia nak cari masa. Okay. So tulis siap dulu. P sama dengan M G H over T. Okay. Then okay sekarang ni awak check balik semua betul eh. Dia punya unit dia kilogram, kilowatt, meter. Okay sekarang kita nak cari masa. So T sama dengan M G H over T. Betul tak? Saya pindahkan T ke P, jadi TP sama dengan MGH. T saja banding MGH bagi dengan P. So masukkan nilai. T sama dengan 400 kali dengan 9.81 kali dengan height 20 bahagikan dengan power. 12 kilo ialah 12,000. Okay, nah, cuba tekan. Betul tak depannya? Betul, 6.54. 6.54 saat eh. Okay, soalan keempat. 700 marine in basic training climb a 10 meter vertical rope at a constant speed in 8 second. What is a high his power output? E sama dengan M G over H, G H over T. Okay, sekarang ni kita nak check mass. Mass dia dalam bentuk terus berat, iaitu dalam unit Newton. Ini adalah Mg. Kalau pasang balik, yang ni adalah W sama dengan Mg. Betul tak? Maknanya berat dia berapa kali dengan 9.81 dapatlah dalam unit Newton. Ini adalah berat. Okay, tadi kalau dalam unit kilogram adalah G sin. Okay, ini adalah berat.
So area bukan mg, dia kita tulis sebenar dia, dia adalah W sama dengan mg. So kalau nak tengok ini, awak boleh rujuk balik ke surat. Sebentar. Okay, rujuk balik muka surat W sama dengan mg kat mana? Dah aja. Ada satu jumpa tak? Dua, dua, tiga dah. Bawa lupa. Alhamdulillah, saya berdua. Jumpa. Ditukarkan daripada tukarkan daripada kilogram kepada Newton. Kilogram kepada Newton kita kena kalikan dengan 9.81. Okey. So sekarang ni dia dah bagi siap-siap dah. 700 Newton, maknanya berat dia dalam kilogram, jisim dia dalam kilogram apabila dikalikan dengan 9.81 dapat 700. Okey. Ini pasukan marine lah. Maknanya pasukan marine. Okay, sekarang ni nak kira berapa tak power dia. So kita boleh tulis P sama dengan WG ni adalah W ni lah. W berat dia. Berat kalikan dengan high bahagi dengan massa. Okay, sekarang ni nak kira power dia. So masukkan W ni adalah 700. Kalikan dengan ketinggian. Dibahagikan dengan massa. Kita dapat berapa? Dapat tak? Dapat, sir. Berapa dapat tu? 875 watt. Okey. Okey, soalan kelima. The motor is capable of developing 10 kilowatt, 10 kilowatt of power. How large a mass can it lift? 7,500 centimeter in 20 second. So yang ni adalah power akhir dia, mana dia boleh angkat. Jadi sekarang ni nak cari berapakah berat yang boleh diangkat. Okay. Dengan ketinggian 7,500 cm dalam masa tu. So yang ni kita tukarkan dulu dalam unit meter. So berapa? 7,500 ni berapa meter? 75 meter. So list downkan segala ni. Okay, P sama dengan 10 kilo. 10,000 lah. 10,000 watt. M tak diketahui. G 9.81. H 75 meter. T sama dengan 20 saat. Okay. So masukkan P, M, G, H over T. Dan kita mencari M. So jadi M sama dengan berapa? T bagi ini. Okay, PT over GH, betul tak? PT over GH, betul tak ni? Pemula ni. Masukkan P, P adalah 10,000. Kalikan dengan masa. Bahagi dengan 9.81. Didarabkan dengan H ketinggian 75. Berapa jawapan dia? Apa jawapan? 271.83 kilogram. Okey, sama jawapan bawah. Eh? Okey, so yang ni kena pandai tukar. Okey, nombor ke-6. Stuntman. Mass dia, yang ni dah siap dah. Dan ini kilogram. In a movie, climb up, climb onto roof building of 100 meter. Bumbung dia ketinggian 100 meter. Sekiranya power generated the stuntman is 3.1 kilowatt, how long does it take to complete his task? So nak cari masa, berapakah masa yang dia ambil untuk menyelesaikan tugasan ini. So
E sama dengan 3.1 kilowatt ataupun 3100 watt. M 75. Okay. G dah tahu dah 9.81. H sama dengan 100 meter. Dan T yang kita nak cari. So, P sama dengan M, G, H over T. So, T sama dengan M, G, H over T. So, masukkan nilai. 75 kali dengan 9.81 kalikan dengan 75. Eh, sorry. 100. MGH 100 kan? Tinggian 100 bahagi dengan P iaitu 3100. Tekan ke kereta. Berapa dapat? 23.73 saat. 63. 23. Oh, 23. Okey, saja bawah. 23.73 saat betul eh? Saya betul lah, cuma dapat. 23. Okey. Soalan yang ketujuh. A ferry is moving at a constant velocity 120 meters per second. So ini adalah V, velocity. If the total force acting on the ferry is 1000 Newton. So ini adalah F. What is the power needed by the ferry to maintain this velocity? So ada satu lagi formula yang kita tahu ialah P sama dengan F kali S over T. Okay. Sekarang ni kita nak ambil tukarkan S seperti ini kepada S over T adalah sama dengan V ke velocity. So baru kita boleh tulis formula terbaru dia F sama P sama dengan F kali dengan V. So masukkan nilai F ialah force. Pos ialah 1000 lah kat sini. Kalikan velocity adalah 120. 120 kali 1000 dapat 120,000 ataupun 120 kilowatt. Okay. Nombor 8. The student with the weight 650. Okay. Benda berat dia dah bagi dalam 650. Okay. W sama dengan M kali G ya. M tu dalam kilogram kali G 98 dapatlah 650. Tapi dia dah bagi siap-siap berat dia dalam 650. Is going to staircase of 60 meter. Okay, ketinggian dia 60 meter. Height in 1.5 second. So ini dalam masa 1.5 minit kena tukarkan ke dalam saat. Berapa ya? 1 minit setengah. How much power is needed? Berapakah kuasa yang diperlukan bagi student to go up to this test? Okay, so yang pertama sekali. 1.5 minit sama dengan berapa saat? Berapa ya? Berapa ni? 1.5 minit adalah sama dengan berapa saat? 90 saat. 1 minit adalah 60 saat. 0.5 minit adalah setengah minit. Setengah minit adalah 30 saat. 30 campur dengan 60 dapatlah 90 saat. Eh. Okay, boleh. Eh? 1 minit adalah 60 saat. 0.5 minit adalah setengah minit. Eh? Iaitu 30 saat. So 60 campur 30 dapat 90 saat. Okey, sekarang ni nak cari berapakah power T. Okey. Power M G H over T. T sama dengan MG kita dah dapat dah dalam unit watt. Eh, dalam unit weight berat eh. Jangan keliru dengan watt eh. So sekarang ni nak cari perkuasa dia. Okey, yang ni adalah 650 kali dengan ketinggian
60 meter bahagi dengan 90. So berapa? Berapa dapat? 43.33 watt. Okay, 43. Okay, soalan yang terakhir. A motorcycle use a lift up a mass of 100 kilogram. Okay, ini mass dia. Ketinggian dia 2 per meter. Dalam masa 5 minit. Minit berkuat pada saat. Calculate dia power needed. So, P sama dengan MGH over T. Masukkan nilai. Okay, sebelum jawab ni, kena tukarkan dahulu. Ni 100 kilo, okey. 20 meter, okey. 5 minit. Tukarkan dalam saat. So, dapat berapa? 300. Okay, 5 kali, okey. 300 sebab 5 kali 60 saat. 1 minit 60 saat. 60 kali 5, 300. So, masukkan P sama dengan MGH over T. M ialah 100. Kali dengan 9.81 kali dengan 20 bahagikan dengan 300. So dapat? 65.4. Okay. Okay. 65.4. Okay, nanti salin baliklah benda ni. Salin balik dan hantar dalam sidang. Okay. Untuk tajuk 4.43 ni saya akan habiskan pada hari Khamis nanti ya. Dalam minggu ni saya habiskan. Okay, saya nak stop dulu tapi jangan keluar dulu. Kita bincang pasal ni sikit. Tentang okay, saya stop. Saya stop recording dulu. Okay, sampai sini saja.